Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Wah, Allahu Akbar. wah, Wow, keren. Pak Gendong, Kemana-mana, Pak Gendong, kemana-mana, Pak Gendong, kemana-mana. Pak Wow, Gendong, kemana-mana. Pak Wow, Gendong. kemana-mana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Tuan. Halo, Bos. Halo bos. Wow, Wow, keren. keren. Bos. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh. Pancasila. Pancasila. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Tuan. Pak Gendong, Kemana-mana. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Tuan. Selamat pagi Tuan. Pak Gendong, Aku anak sehat. Kemana-mana. Pak Gendong, Kemana-mana. Aku anak sehat. Aku anak sehat. Tubuhku kuat gitu dong. Aku anak sehat. kuat. Tubuhku Oh. kuat. Iya lagi. Aku anak sehat. Kuat. Kuat. Tubuhku kuat. Pak Gendong, Kemana-mana. Tubuhku kuat kemana-mana. kemana-mana. Oh gitu. Tak gendong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini Mi, apa? Anhar, panggil Anhar. Anhar. Pak Gendong, Anhar nih. Kemana-mana. Bang Anhar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wow, keren. Wow, keren. Allahu Akbar. Pak Gendong, Kemana-mana. Pancasila Mi. Pancasila. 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 Lagi. Pak Gendong, Pancasila. Kemana-mana. Pancasila. Pancasila. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pak Gendong, Kemana-mana. Aku anak sehat. Aku anak sehat. Lagi. Aku anak sehat. Kuat. Lagi. Aku anak